Okay, so hari ni kita nak sambung Kepler's third law. Alright, Kepler's third law states that the square of the orbital period of any planet is directly proportional to the cube of the radius of its orbit. Okay, so apa maksud Kepler's third law ni? Alright, actually this law you can actually break it down into a few different parts untuk make it simpler lah for you to understand. Okay, so ada beberapa keyword yang awak boleh tengok kat sini. The first keyword would be square of the orbital period. And then the second keyword adalah cube of the radius of its orbit. Okay, let's see one by one. Apa yang dimaksudkan dengan setiap satu ni? Okay. Okay, let's see we have a sun. Okay, in the middle. And then we have a planet. Alright, kita lukis orbit planet tu. Okay, and then this is the planet. Kalau awak perasan, cikgu lukis orbit planet ni dalam bentuk circular. Alright, bukan ellipse. Sebab apa? We have to assume that the orbit of the planet around the sun is circular so that we can calculate easier. So for the sake of calculation, kita mesti assume lah. Alright, it's actually an ellipse. Okay, so now we have a planet that is orbiting around the sun. So what does it mean by orbital period? It's just berapa banyak masa yang diambil oleh planet ni untuk buat satu pusingan. Okay, itu maksud orbital period. Okay, so apa maksud radius of its orbit pula? So radius of its orbit is just the distance from the center of the sun to the center of the planet. So this is radius. Okay, so kita baca lagi. The square of the orbital period. So maksudnya the square of the orbital period is directly proportional. So ini simbol directly proportional to the cube of the radius of its orbit. Cube of the radius of its orbit. Itu maksud Kepler's third law. Okay. Alright, directly proportional ni just means berkadar, terus lah. Alright, so apa sebenarnya maksud benda ni? Okay, let's say if we have another planet. Okay, planet ni warna hijau. Okay, we have another planet. Planet ni lebih jauh sikit daripada planet tadi. Okay, dia punya okay, tadi R1. Okay, this time another planet ni dekat sini dan R dia lebih besar daripada R yang pertama tadi. Okay, it just means that lebih jauh planet tu daripada matahari, lebih lama masa yang diambil untuk buat satu pusingan. So sekarang kita dah tahu apa itu Kepler's third law. Kita nak tengok contoh daripada sistem solar kita sendiri. Cuba kita tengok sistem solar kita. Right? So the center of the solar system would be the sun. And then kita tengok ada banyak orbit dan ada banyak planet. Okay, so consider the first planet yang paling dekat dengan the sun, which is Mercury. Okay, cuba kita compare dia punya radius, okay, dengan Jupiter punya radius. Okay, so awak akan dapati Mercury punya radius sangat-sangat pendek berbanding dengan Jupiter punya radius. Okay, radius of its orbit. So, apabila semakin jauh planet tu ataupun semakin besar radius dia, semakin bertambah masa yang diambil untuk keliling satu matahari. So, kalau Jupiter, masa yang diambil untuk dia keliling adalah sebanyak 11.9 tahun. Tapi kalau Mercury hanyalah 88 hari sahaja. So, kalau kita tengok dalam solar system, planet yang paling jauh adalah Neptune. Okay, so Neptune ni, dia punya lama masa yang dia ambil untuk dia buat satu pusingan adalah 164.8 tahun. Baru complete one circle. Okay, so that's basically what Kepler's third law is.